Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, klik pada yang bawah. Multiline ni adalah alamat lah tadi. Kalau nak letak, letaklah. Okey, contoh nama responden. Apa lagi yang saya nak? Anda boleh tengoklah. Contohnya kita minta nama, alamat. Ha, macam ini kan, alamat tempat kejadian. Jangan buat alamat tempat kejadian begini. Kita biar asing kan. Kalau boleh, ada dalam bentuk line listing. Nama rumah, nama jalan. Jadi boleh awak buat analisis. Yang penting untuk tujuan analisisnya sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, awak buat borang panjang-panjang, banyak-banyak maklumat pun, last tak boleh analyse what for. Betul tak? Ini contoh. Ini adalah benda-benda yang sangat important untuk awak dapat ni. Tapi ada benda-benda yang kadang-kadang boleh buat tu kemudian macam ni, borang ni. Bagi saya lah borang macam ni. Tak payah sediakan apa tak apa ni. Kemudian baru kita buat. Sebab benda ni boleh komputer yang buat kan. Pakai SPSS boleh. Sekelip mata pula. Sekelip mata boleh siap dalam masa beberapa saat. Komputer akan bagi. Tanya je umur berapa, senang. Nanti cukup umur 30 orang kita boleh buat tabulasi. Tak payah macam gini. Ini terlalu rigid ni bagi saya. Tapi nama pun dia kata borang penyiasatan. Terpulang kepada awak nak follow tak nak follow. Sebab ini borang berada di dalam buku panduan. Garis panduan penyiasatan penyakit berjangkit bawaan makanan dan air. Dia nama pun garis panduan. Dia memberi panduan je dan pedoman. Anda nak ubah boleh tak? Boleh. Tapi lebih kurang sama. Pandai. Itu cara dia. So anda buatlah supaya dia jadi lebih komprehensif. Baik. Kita try buat yang pertama ni. Nama responden. Yang kedua tadi saya kata apa? Alamat. Alamat saya tak nak ajar awak pakai multiline. Nanti awak susah nak analisis. Awak letak kat sini. Nombor rumah. Contoh. Nombor rumah janganlah letak 45. Letaklah berapa? 12. Misal kata. Sebab nombor rumah ni takkanlah sampai nombor rumah dia nak eja. Nombor rumah saya 14. E-M-P-A-T. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bangang betul responden kita ni. Tak semungkin seitu bangang lah. Kemudian, apa benda pula lah nombor rumah ni? Salah ni, ya Allah. Nombor rumah. Okey, tekan okey. Dah siap, nombor rumah. Lepas tu, nama? Nama apa? Pandai. Nama jalan. So, tulis kat sini, nama jalan. Nama jalan. Lepas tu, anda letaklah maximum number of characteristic ni. Contohnya, 50. Nama jalan ni kadang-kadang panjang kan? Panjang kadang-kadang. Okey, lepas tu nama taman. Nama taman. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak selamat sebab awak duduk dalam PKD tau, betul tak? Bila awak duduk dalam PKD, jangan suruh orang tulis, suruh orang pilih pun boleh juga. Mudah untuk awak buat analisa. Faham tak? Contoh kan, awak ada berapa taman dalam satu daerah? Banyak cik, beratus, beribu. Tak apalah, list kan. Jadi dia pilih taman dia yang mana. So kalau dia tidak ada taman, mungkin namanya pandai. Kalau tak ada nama kampung, mungkin nama lainlah. Felda ke ataupun perumahan ke, tak kisah. Itu adalah tanggungjawab awak sebagai PKD di daerah. Sorry. Itu tanggungjawab awak sebagai PKP untuk mendapat maklumat-maklumat itu daripada pejabat daerah. Kemudian, anda masukkanlah taman. Contoh taman ni saya buat dalam bentuk yang berikut ni. Bawah ni multiline. Number, phone book, date, checkbox, yes or no, command button, image mirror, ni legal code. Okay, ini adalah contoh-contoh soalan yang anda boleh tanya. Saya nak mudahkan awak, saya ambil ni lah. Saya ambil multiline juga. Cerita panjang-panjang, lalas suruh tulis juga. Nama taman. Nama taman. Nama taman ni, ini contoh nama taman lah. Okay, nama taman. Lepas tu apa lagi? Postcode, betul tak? Nama taman ni mungkin panjang sikit lah. Okay, ini dipanggil multiline. Ini saja je saya buatkan contoh. Ini multiline macam ini bentuk dia. Kemudian anda masukkan apa lagi dipanggil sebagai number. Number ni anda buat postcode. Tulis P-O-S-K-O-D. Postcode. Okay. Pattern. Pattern ni anda boleh spesifikkan. Pattern apa nak. Boleh. Tak ada masalah. Ini postcode. Okay. Postcode. Lepas tu negeri. Negeri, mukim. Boleh tambah. Letaklah. Mukim. Bawah ni tambah lagi. Teks. Mukim. Okay, mukim. Alright. Siap dah mukim. Lepas tu apa lagi? Lagi banyak awak buat, lagi banyak orang kena key in, lagi banyak orang malas nak key in lah. Macam tu. Last kali apa? Mukim, daerah, negeri. Okay, daerah pun daerah awak lah. Negeri pun negeri awak. Settle. Contoh lah. Ini saya buat awak di peringkat PKD. Baik.
Ladies and gentlemen, so now apa yang kita nak buat, kita nak dapatkan maklumat-maklumat lain dari segi demografi, contohnya seperti umur dan jantina dan lain-lain kan. Okay, cara dia, anda perlu buatlah certain-certain benda seperti berikut. Contoh anda ambil label ni, anda pun tulis label yang bawah ni. Maklumat diri. Maklumat diri. Okay, maklumat diri anda buat begini. Ni maklumat diri lah. Besarkan sikit font dia. Besarkan sikit font. Okay, buat dia 16. Kecil sikit daripada atas. Tapi kira agak besar. Alright. Maklumat diri ni awak boleh gunakan yang seperti berikut. Contohnya yang pertama. Kita ambil yang bawah ni. Namanya option. Ambil option ni. Masukkan. Option. Masukkan. Option ni tulis jantina. Jantina. Pandai. Jantina ni awak bagilah dua. Lelaki ataupun. Ataupun apa? Wanita. Kan? Okay. Kemudian anda tekan. Okay. Macam tu. Kemudian awak tanya lagi option. Apa dia? Bang? Pandai. Bangsa. Bangsa ni dia nak berapa choice? Let's say awak ambil tiga choice lah. Melayu, Cina dan juga India. Awak nak tambah lain-lain pun boleh. Buat empat pun boleh. Tak ada masalah. Okay, ni contohnya. Awak boleh letak dekat sebelah sini. Sebelah kanan ni. Boleh follow eh? Ada yang follow ke memang tak follow langsung ni? Jangan unfriend dah lah. Unfollow tak apa. Jangan unfriend. Block. Oh, block tu dah dacat sangat dah tu. Okay. Ini boleh besarkan sikit. Besarkan sikit. Supaya dia jadi memanjang gitu. Comel sikit. Jimat space. Okay. Lepas jantina, bangsa. Apa lagi yang tuan-tuan dan perempuan nak tanya dia orang? Taraf pendidikan lah contoh. Taraf pendidikan. Status eh. Sekejap eh. Taraf pendidikan ni mungkin awak ambil apa? SPM ke bawah. Contohlah. Ke bawah. Lepas tu diploma ke atas. Diploma ke atas. Contoh eh. Alright. Boleh setakat ni? Boleh follow eh. Okay, kemudian saya tambah lagi option. Apa tadi? Marital status. Status perkahwinan. Perkahwinan. Apa dia status anda? Bujang. Janda. Oh, bujang janda je. Bujang. Berkahwin. Janda. Janda ataupun duda. Perempuan kalau kita kata janda, dia kecil hati, dia kena cakap duda juga. Baru adil. Okay, status perkahwinan. Okay, lagi apa lagi yang tuan-tuan perempuan nak tanya? Mungkin tuan-tuan perempuan akan tanya faktor demografik yang biasanya mempengaruhi seseorang ini adalah umur ya, umur. So anda boleh masukkan umur. Tapi umur nak lebih bagus, masukkan dalam bentuk nombor. Masukkan umur di sini. Tulis umur. Dalam kurungan ni tulis tahun. So kalau orang ni terlalu tak pandai, dia tak faham lah, dia tulis dalam bulan. Orangnya dah besar panjang tapi tulis 400. 400 ni apa? 400 bulan cik. Oh bagus. Dia memang bijak dalam matematik. Bolehlah, tak ada masalah. Sebab salah awak. Awak yang tak tulis umur tu dalam tahun ataupun dalam bulan. Macam ni kita dah tulis. Umur dalam bentuk tahun. So, kalau dia tak faham juga, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay. Habislah sebes sedikit mengenai maklumat diri. Apa lagi yang tuan-tuan perempuan nak masukkan dalam maklumat diri? Tuan-tuan perempuan masukkanlah nanti. Kalau tak ada idea, tengoklah guideline-guideline yang telah diberikan oleh kementerian untuk dijadikan sebagai contoh. Okey, contoh eh. Ada lagi satu ni. Namanya permis kan tadi? Permis. Permis apa tadi? Permis kejadian kan? Premis. Bolehlah sebab ini makanan dan air. So, anda boleh letaklah di sini. Sekolah ataupun institusi. Institusi. Okey, lagi apa lagi? Contoh lain? Kedai. Lagi? Restoran. Contohlah. Ini saya tunjuk contoh saja. Restoran. Okey. Tekan. Okey. Alright. Ini contoh premis. Baik. Kemudian apa lagi anda nak masukkan? Anda mungkin boleh masuk. Oh, sorry. Tadi kita ada apa? Majlis. Ada lagi satu. Saya terlupa. Namanya majlis. So, kita tambah kat situ. Nombor 4. Namanya majlis. Majlis ataupun event lah. Event majlis sama lah. Lantak lah. Tak apa. Nak bagi tunjuk contoh je. Habislah soalan kita pada muka surat yang pandai. Siapa yang pandai? Awak yang pandai.